Eh, nak pergi naik basikal ke? Kenapa ayah sedih ni? Jangan tanya. Anak saya semua dah kahwin. Anak perempuan semua dah kahwin. Tak ada satu yang tinggal dengan ayah. Dulu janji nak naik basikal dengan ayah. Mama tak nak naik dengan ayah. Beli tender bogey aja. Sili dulu ikut ayah jalan. Dah kahwin ni dengan lelaki aja. Jadi siapa ayah aje lah, patut teman ayah ni. Nampak ni nak pergi seorang tadi. Tak apalah ya, Malik buat hal syadat ada. Oh. Apa Romel ada? Ayah, jumpa ada. Israel ada. Rudy pun ada. Abang pun ada. Uncle Malik, don't play play. Ya, Mama pula ni kenapa sedih pula? Lah, mestilah Mama sedih anak Mama dah kahwin. Taklah sedih macam tu. Bukanlah Mama hilang dia, tapi apa ni, Mama tak adalah kawan-kawan lagi nak pergi shopping dengan Mama, nak pergi spa dengan Mama, nak tolong Mama buat bunga. I'm going to miss my daughter so much, that's all. I love seeing her getting married, but still, you know, I will lose a companion. Hi, Ili and Malik. Congratulations. Congratulations. We wish both of you a lifetime of happiness, love, and laughter. That's the most important in a relationship, take care of Ili, right? Yeah, because okay. I'm the joker and you're not that funny. Okay, anyways. But job well done, Malik. Sekali lafaz saja. So, we love you and welcome to the family. Yeah. Mwah. Cakap, we love you. We love you. Love you, Auntie Lee. Love you, Auntie Lee. Okay, dah. Sekejap. Nanti cuma, Eric tak boleh lagi sebab tengah. 1, 2, 3, 4. Clap along if you feel like a room without
happy.